Excited tak dia orang? Hari ini, Agak bawa dia orang makan di Restaurant Kampung Hills. Bila Agak masuk je, terkejut jugalah. Ramai rupanya datang sini. Menu dalam kedai ini pun banyak best. Korang boleh tengok sendiri. Macam-macam ada. Nasi lemak, nasi goreng, sehingga menu western pun ada. Menu yang Agak pilih, cheese and egg sandwich. Nampak sedap kan? Agak semestinya dengan favourite Agak, teh tarik kurang manis. Kalau dia orang ni, biasalah kalau tak aiskrim ataupun kek. Is it nice? Good? 好吃吗？真的好吃吗？ Good. Korang memang boleh singgah sini untuk breakfast dan juga lunch. Ada masakan ala kampung seperti nasi lemak, nasi goreng dan juga western style. Chicken chop, lamb chop, ada lagi burger, pasta dan sebagainya. Okeylah, kita jumpa lagi dalam episod yang seterusnya. Bye-bye.